Saya Fiza daripada Penang. Ini baby Aura 3 bulan. Asalnya Gunung Mami sebab dia batuk kahak dengan sesama. Dah pergi klinik dah, tapi masa tu kan baby dalam pantang lagi. Jadi was-was lah nak pakai ubat klinik tu. So ada kawan saja Mami try sapu dekat dada dia. Alhamdulillah lah masa hari kedua tu semua dah tak ada, langsung dah kering. Hari ketiga demam, batuk pun tak ada lah, batuk pun dah okey dah, tanpa ubat lah. Lepas tu kakak-kakak pun ada batuk juga. Semua sapu mak saja, yang kakak besar seperti dalam mulut. 2 hari je pakai batuk tu hilang lah semua.